A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihisma rabbikal a'la. Bertasbihlah, mensucikan nama Tuhanmu yang Maha Tinggi dari segala sifat-sifat kekurangan. Alhamdulillah, bersua kembali. Pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyeru kita sebagai umat Islam untuk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada kali ini kita akan bercakap berkenaan dengan tadabbur Al-Quran. Tadabbur bererti kita meneliti ayat-ayat Al-Quran Al-Karim yang kita baca. Contohnya pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala menggesa kita supaya kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tinggi, yang bebas daripada segala sifat-sifat kekurangan. Jadi di antara konsep tadabbur yang diriwayatkan dengan cara kita respon kepada ayat-ayat tersebut, sebagaimana yang disebutkan oleh pengarang kitab Minhaj Tadabbur Al-Quran, Profesor Dr. Hikmat Yasin, seorang profesor di Universiti Islam Madinah Al-Munawwarah. Beliau telah menyenaraikan beberapa jenis tadabbur ataupun respon. Tadabbur yang berbentuk respon yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ayat yang dibacakan tadi, ayat pertama surah Al-A'la ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila membaca ayat ini, baginda sallallahu alaihi wasallam akan mengucapkan tasbih subhana rabbiyal a'la. Perkara ini diriwayatkan oleh Ibnu Abbas. Subhana rabbiyal a'la. Dalam kitab Minhaj Tadabbur Al-Quran juga, Profesor Dr. Hikmat menyebut apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca surah An-Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Pada ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam respon kepada ayat tersebut dengan kata baginda sallallahu alaihi wasallam, subhanaka rabbana wa bihamdik Allahumma ighfirli. Jadi ini contoh-contoh responsif ataupun tadabbur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Al-Quran dalam bentuk respon. Terdapat di sana beberapa respon-respon yang telah disebutkan oleh alim ulama kita, di antaranya dalam membaca surah Al-Fatihah itu sendiri. Apabila kita membaca Malik Yaumiddin, maka respon yang kita perlu jawab kepada ayat ini adalah doa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Malik Yaumiddin bermaksud Allah Subhanahu wa taala sahajalah Tuhan yang akan menjatuhkan hukuman pada hari kiamat, dan hukumannya tidak boleh dipertikaikan oleh mana-mana pihak. Jadi sebagai respon kepada ayat ini, maka ulama menyarankan kita membaca doa, Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Wahai Allah, kami bermohon syurgamu ya Allah, dan kami bermohon dijauhkan daripada nerakamu ya Allah. Ini cara-cara contoh tadabbur Al-Quran dalam bentuk respon. Begitu juga dalam ayat terakhir surah Al-Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi alim ulama telah menyarankan kepada kita berdoa. Selain daripada doa amin yang memang kita selalu membacanya, kita juga digalakkan untuk membaca doa Rabbighfirli wa liwalidayya. Dan bacaan-bacaan tadabbur seperti ini dalam surah Al-Fatihah, sekiranya kita membacanya dalam solat, dia tidak menafikan mualat surah Al-Fatihah. Maknanya kita masih tidak melangkaui mualat. Mualat maknanya berturut-turut. Maknanya kalau kita baca doa ini, contohnya kita baca Malik Yaumiddin, Allahumma inni as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Kemudian kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka tidak putus mualat, tidak putus sambungan kita baca Al-Fatihah tersebut dalam solat kita.
Begitu juga dengan Rabbighfirli wa liwalidayya, setelah kita membaca ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sebelum kita membaca amin. Itu adalah contoh-contoh tadabbur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap ayat-ayat Al-Quran secara bentuk responsif. Dan banyak lagi respon-respon yang sepatutnya kita lakukan apabila kita membaca ayat-ayat Al-Quran, menandakan kita tadabbur ayat Al-Quran. Contohnya dalam surah At-Tin, kita selalu ungkapkan apabila kita membaca ayat alaisallahu biahkamil hakimin, kita bertadabbur. Selepas itu kita sebut bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Bala wa ana ala dzalika minasyahidin. Dan ini adalah betul-betul respon yang telah warid kepada kita secara turun-temurun, secara mutawatir daripada guru-guru kita Al-Quran, menandakan kepada kita bahawa Al-Quran itu ditadabbur secara respon. Termasuklah respon tadabbur Al-Quran adalah bila kita berjumpa dengan ayat-ayat sujud tilawah, maka kita akan turun sujud tilawah seperti mana yang kita biasa buat dalam solat subuh pada pagi Jumaat apabila imam membaca surah As-Sajdah. Jadi tadabbur ini sangat luas perbincangannya, skopnya sangat luas, dan kita berusaha dari masa ke masa untuk kita mempertingkatkan ilmu tadabbur supaya kita membaca Al-Quran dengan penuh penghayatan, dengan penuh pengertian kepada perintah-perintah ataupun makna-makna yang terdapat dalam Al-Quran itu sendiri. Rasulullah SAW di antara tadabburnya disebut dalam kitab Minhajul Tadabbur Al-Quran oleh Profesor Dr. Hikmat Yasin tadi, dia menyebut bahawa Rasulullah kadang-kadang bertadabbur dengan menangis, diikuti oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan beberapa orang sahabat. Mereka bila membaca ayat-ayat Al-Quran, mereka menangis sehingga basah janggut-janggut mereka. Setakat itu saja perkongsian pada kali ini. InsyaAllah kita akan jumpa di lain masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.